أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به بكل أطوال وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini tanggal 10 daripada bulan Sya'ban, malam yang ke-11. Insya-Allah pada hari Sabtu ini, yaitu malam yang ke-15, yaitu malam nisfu Sya'ban. Maka disunahkan kita untuk beribadah pada malam nisfu Sya'ban, dan pada esok harinya, hari Ahad yang pula, kita berpuasa. Berarti hari Sabtu habis solat maghrib kita niat, sahaja aku puasa esok hari 15 Sya'ban kerana Allah. Hari Sabtunya habis kita solat maghrib, dah habis niat puasa, jangan lupa baca Yasin 3 kali, baca doa Yasin, baca doa nisfu Sya'ban, dan pada malam harinya jangan lupa hidupkan malam tersebut, kerana ya diperjelaskan di dalam beberapa keterangan Allah Subhanahu wa taala, satu, apabila hamba Allah taala itu minta pada Allah taala, minta diampunkan, Allah ampunkan semua dosanya. Minta tambahan rezeki, Allah buka seluas-luas pintu rezekinya. Dan kalau hamba Allah taala minta itu dan ini dan macam-macam hajatnya, semua akan dikurniakan oleh Allah taala
sehinggalah terbit matahari. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita kesihatan, dapat kita jumpa dengan malam nisfu Sya'ban dan dapat kita beribadah pada malam nisfu Sya'ban, dan pada esok harinya dapat kita berpuasa, insya-Allah. Amin. Allahumma amin. Baik, hari ini kita akan masuk pada bab yang ke-63 daripada kitab Riyadhus Shalihin, bab yang memperjelaskan tentang berlumba-lumba dalam perkara akhirat dan mengambil banyak-banyak dari apa-apa yang menyebabkan keberkahan. Ya, at-tanaffus fil umuril akhirah wal istikthar mimma yutabarraku bih. Kita telah pun mulakan bab ini pada minggu yang lalu, pada permulaan sahaja, ya. Maka hari ini kita akan langsung masuk pada hadis yang pertama dalam bab ini, dan ia merupakan hadis yang ke-567 dalam kitab Riyadhus Shalihin. Wa an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utiya bi syarabin fashariba minhu wa an yaminihi ghulam wa an yasarihi al-ashyakh faqala lil ghulam ata'dhanu li an u'tiya haula faqala ghulam wallahi ya Rasulullah la uthiru binasibi minka ahada. Fatallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yadihi muttafaqun alaih. Tallahu bitta al-muthannah fawqa ay wada'. Wa hadha al-ghulam huwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Dari Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi minuman, lalu beliau memintanya, dan di sebelah kanannya ada seorang anak kecil, budak, para jemaah sekalian, teenagers. Sedang di sebelah kirinya ada pula al-asyakh, iaitu orang-orang tua. Orang-orang yang lebih dewasa daripada budak tersebut. Lalu beliau bersabda kepada anak tersebut, adakah engkau mengizinkan, ya, adakah engkau mengizinkan kalau ini saya berikan kepada orang tua? Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya kepada budak ni, ya, tanya kepada budak ini, ya, boleh tak aku izinkan kau, ya, boleh tak engkau izinkan aku kalau aku berikan, ya, kepada sebelah kiri aku ni orang-orang tua yang sedang duduk ini, ya. Maka budak itu pun berjawab, tidak, demi Allah ya Rasulullah, saya tidak akan mengalahkan diriku dalam memperoleh bahagianku daripada tuan itu sehingga memberikannya kepada orang lain. Maksudnya bagaimana? Oleh sebab anak itu ingin memperoleh keberkahan dari sisa minum Rasulullah SAW, maka ia tetap memintanya dan tidak suka mengalah sekalipun kepada orang-orang tua, dan anak itu memang yang berhak sebab berada di sebelah kanannya. Selanjutnya Rasulullah SAW meletakkan minuman itu di tangannya anak tadi. Ya, baik para jemaah yang dirahmati Allah. Saya rasa kita habiskan bab ini, kita baca lagi hadis. Ya, kerana bab yang ke-63 ni 2 potong hadis saja para jemaah sekalian. Hadis yang ke-64, dan dia merupakan hadis yang ke-568 dalam kitab Riyadhus Shalihin. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala بين أيوب عليه السلام يغتسل عريانا فخر عليه جراد من ذهب فجعل أيوب يحفي في ثوبه فناداه ربه عز وجل يا أيوب ألم أكن أغنيتك عما ترى قال بلى وعزتك ولكن لا غنى بي عن بركتك رواه البخاري. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia bersabda, pada suatu ketika Nabi Ayyub alaihi salam mandi dengan keadaan telanjang, lalu jatuhlah padanya seekor belalang dari emas. Masya-Allah.
Ya, macam mana tu belalang dari emas ya? Masya Allah ya. Allah saja yang mengetahuinya dan Nabi Ayub saja yang mengetahuinya. Kita tengok grasshopper biasa saja. Ada green color, ada brown color. Ini grasshopper gold para jemaah sekalian. Masya Allah ya. Grasshopper gold. Masya Allah, Masya Allah. Siapa dapat ni kaya ni? Masya Allah ya. Ada yang dapat sini grasshopper gold color? Tak ada? Semua miskin macam ni ya. Lalu beliau mengibas-ibaskan bajunya. Ia mengibas-ibaskan bajunya. Kemudian Tuhan Azza wa Jalla memanggilnya, Allah Ta'ala memanggilnya, wahai Ayub, bukankah aku telah membuatmu menjadi kaya dalam jiwamu dari apa yang kau lihat itu? Maka Sayyidina Ayub pun mengatakan, Nabi Allah Ayub alaihi salam mengatakan, benar, demi keagunganmu, tetapi saya sama sekali tidak dapat merasa kaya, yang ini masih amat memerlukan pada keberkahanmu. Baik para jemaah sekalian, hadis pertama terdapat beberapa ajaran-ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa dia ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nombor satu, di dalam agama Islam ada berkat, bukan tak ada berkat. Kalau orang memperjelaskan tak ada berkat, maka ini hadis sahih. Ya, hadis sahih riwayat Imam siapa? Riwayat Imam Bukhari para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, lagi hadis ini riwayat muttafaqun alaih, berarti kesemua ulama-ulama hadis setuju riwayatkan hadis ini. Berarti di dalam agama Islam ada barakah. Di dalam agama Islam ada barakah. Ya, ada barakah. Ya, kita tahu seorang nabi yang mempunyai 7 adik-beradik, iaitu Nabi Yusuf ya. Nabi Yusuf alaihi salam, yang mana ayah beliau ini sayang sangat kepada beliau. Akhirnya pendekkan cerita, Nabi Yusuf ini dibuang ke dalam perigi oleh adik-beradiknya. Dan adik-beradiknya pun mengambil baju Nabi Yusuf. Ada yang memperjelaskan mereka bunuh seekor rusa, ada jelaskan mereka bunuh seekor serigala. Dan bajunya Nabi Yusuf itu dikenakan kepada darah binatang tersebut dan diberikan kepada ayahnya Nabi Yusuf. Akhirnya ayahnya Nabi Yusuf nangis sedih, buta mata ayahnya Nabi Yusuf. Maka pada suatu ketika Nabi Yusuf alaihi salam kembali kepada kampungnya, datang jumpa ayahnya, maka diambil baju Nabi Yusuf tersebut, dikenakan kepada wajah ayahnya, maka celik kembali mata ayahnya yang buta tersebut. Berarti di dalam agama Islam ini Allah sebut dalam Al-Quran. Kalau kita cari dalam Al-Quran, surah berkat tak ada, juz berkat pun tak ada, tapi ayat itu menunjukkan berkat para jemaah sekalian. Ayat itu menunjukkan berkat. Dan ada juga ulama memperjelaskan, Allah Ta'ala jelaskan apa? Inna a'tainakal kautsar. Inna, sesungguhnya kami, a'tainaka, telah pun kami memberikan kepada kamu segala macam keistimewaan, kal kautsar, seperti telaga kautsar. Telaga kautsar itu telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu ada sebahagian besar para alim ulama tafsir pun ada jelaskan, kalau awak baca ayat ini atau dengar orang baca ayat ini, bila disebut inna a'tainakal kautsar, sebab dia tujukan kepada telaga kautsar Nabi sallallahu alaihi wasallam, mulianya Nabi sallallahu alaihi wasallam, boleh kita sebut apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baca selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama juga seperti pada ni hari Sabtu di malam nisfu Syaban. Tu ayat selalu kita dengar tatkala baca Maulid, tatkala khutbah Jumaat, ya, tatkala baca tahlil, selalu dibaca innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma salli alaihi. Ya, ini ayat turun pada malam nisfu Syaban. Hari Sabtu ni malam nisfu Syaban. Ayat tu turun pada malam yang ke-15 para jemaah sekalian. Kebanyakan para alim ulama semua sekali dalam kitab-kitab tafsir pun jelaskan, sehingga kalau dalam solat ataupun di luar solat, baik imam baca ataupun kita yang baca dalam solat, ataupun kita dengar orang baca, kita tak solat, dia baca innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sunnah, jangan sambung ya ayuh, jangan ya 'alan nabi, jawab Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli wa sallim barik alaihi. Baca selawat.
Apa makna dia? Sesungguhnya Allah dan para malaikat sedang berterusan berselawat ke atas Nabi SAW. Sebab itu sunnah kita baca selawat. Dah baca selawat, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma salli. Ya baca Allahumma salli. Baru sambung, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi. Baru ramai-ramai baca selawat. Nah, itu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, berarti membaca selawat ini berkat para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, alhamdulillah kita pengajian hadis kita, saya mulakan pengajian hadis ni macam-macam selawat kita baca. Ya, selawat apa yang bagus baca ustaz? Selawat apa? Ada orang jelaskan selawat syifa, ada jelaskan selawat nur, ya. Selawat ni macam-macam selawat ada. Ya, jadi selawat apa yang bagus? Selawat tak ada yang tak bagus, semua selawat bagus. Jadi yang tak bagus macam yang tak bagus orang yang tak mau selawat, itu tak bagus. Itu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, jadi berapa banyak kita nak baca selawat? Sekuat tenaga kita baca selawat. Sekuat tenaga kita baca selawat para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, maka pada hadis ini yang pertama pengajaran dari Nabi SAW memang ada barakah. Yang kedua para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam hadis ini kita boleh dapat pelajaran juga. Baginda Nabi SAW pernah memperjelaskan apa? Ibda biyaminik. Kalau kau nak start sesuatu, if you want to begin, please begin by your right side. Ya, mulakan dengan sebelah kanan. Jangan mulakan sebelah kiri, mulakan sebelah kanan. Pusing begitulah dia. Ya, jadi kalau ada orang duduk sebelah kanan saya, yang ada duduk sebelah kiri saya, pusing dari sebelah kanan, pusing, berarti yang sebelah kiri saya ni dia last person. Yang sebelah kanan saya ni dia first person. Satu. Ya, dan seterusnya para jemaah yang dirahmati Allah, di sini Nabi SAW mau memberikan kita pelajaran. Apa yang mau diberikan pelajaran? Bahawasanya kita kalau mau berkat, ambil berkat itu sungguh-sungguh. Jangan 50-50. Seperti apa yang dibuat oleh anak muda ini. Di dalam hadis ini, sebelah kiri Nabi banyak orang tua-tua, sebelah kanan anak muda. Yang mana para alim ulama jelaskan usianya anak muda ini barulah sekitar 12 tahun, 13 tahun. Anak muda ni para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, maka tengok ya, maka bila nak mulakan sebelah kanan. Pelajaran lagi satu para jemaah sekalian, Nabi ada hak. Nabi berhak, Nabi nak mulakan dari sebelah kanan, boleh, sebelah kiri, boleh. Nabi nak kasih orang depan, boleh. Nabi nak kasih orang belakang, boleh. Tapi lihat akhlak Nabi SAW. Nabi tanya dengan dia, boleh tak? Ya, boleh tak aku nak mulakan dengan sebelah kiri aku ni, orang tua-tua ini. Budak ni cakap apa? Tak boleh. Ya, kalau boleh dia nak first dapat. Ini Imam Nawawi masukkan hadis ini. Imam Nawawi jelas apa? Suruh kita ambil berkat banyak-banyak dan cepat-cepat, jangan lambat-lambat. Ya, ambil berkat cepat-cepat, jangan lambat-lambat. Kita dulu bila belajar di Hadramaut, para jemaah sekalian, kalau ada majlis, ya, nanti akan dibagikan air sejuk, plain water, cold water dalam gayung yang besar. Ya, nanti akan diberikan kepada semua para alim ulama, para habaib yang ada dekat saf yang depan sekali. Kita semua tengok mana satu gelas Habib Umar, mana satu gelas Habib Hasan Syatri, mana satu gelas Habib Abdullah bin Syihab, mana satu gelas Habib Salim Syatri, mana satu gelas Habib Sa'ad, mana satu gelas. Ya, kita semua tengok mana. Sebab apa? Kita nak tu gelas dulu. Kita nak tu gelas dulu. Ya, saya dulu ingat dulu waktu habis roha, berebut kita nak gelas Habib Umar. Jadi esoknya bila Habib Umar habis minum, Habib Umar pegang gelas tu. Ya, jadi biar tak berebut para jemaah sekalian. Apa Habib Umar buat? Habib Umar angkat gelas tu. Ya, buka tong air. Tong air yang macam mana? Kalau awak pergi Masjidil Haram, pergi Masjid Nabawi, air Zam-Zam punya tong besar tu. Ya, Habib Umar tuang dekat dalam tong. Sebab air dia banyak.
Lepas tu Habib Umar celup lagi air dekat dalam tong tu sebab bekas Habib Umar minum. Habib Umar tuang lagi pada tong-tong yang lain. Jadi kita semua dapat minum. Jadi bila kita tengok gitu, akhirnya apa? Kita tak berebut gelas Habib. Bila habis minum, Habib habis minum, nanti satu orang angkat, tuang dekat tong tu. Nanti satu orang celup lagi dekat tong tu, tuang kat tong lain. Celup lagi tu, tuang. Jadi kita semua tak berebut. Ya, Habib pernah marah kita sampai kita berebut tu, sampai jatuh sana jatuh sini. Kata Habib, ish hadha, kata. Apa ini, kata Habib? Talib ilm hakadha? Ya, kata Habib, apa? Student macam gini ke? Ya, student macam gini. Habib tegur gitu je. Kita semua diam. Alamak. Ya, Habib cakap gitu je. It's like a thunder striking. Tang kena. Tadi apa dia? Ya, ibarat macam kena sepak, lepas tu kena backstroke, macam tu baju sekalian. Ya, cakapnya Habib tu satu teguran yang baik sekali. Tu dia. Ya, dan juga ya, anak muda ini apa? Dia rebutkan berkat tersebut. Sebab apa? Daripada tangan Nabi SAW, daripada bekas Nabi SAW. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Siapa anak muda ini? Di hujung hadis ini dijelaskan al-ghulam. Ghulam tu apa para jemaah sekalian? Ya, dalam bahasa Arab budak kecil itu 3 macam perkataan. Satu disebut as-sabi. As-sabi tu baby. Baby para jemaah sekalian. Al-ghulam bukan baby tapi budak-budak. Ya, budak-budak, senang cakap budak-budak preschool. Habis itu senang cakap. Ya, al-walad itu primary 1 sampailah ada juga ulama jelaskan sampailah usianya 40 tahun itu walad, budak. Ya, sebab itu kadang-kala para alim ulama dia panggil anak murid dia ya walad. Ya walad, ya. Walaupun anak murid itu dah berjanggut apa sebab tu anak murid ya walad dia bilang. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Kalau sudah umur 40 tahun dia dah tak panggil walad lagi dah. Dia panggil apa? Ya syekh, orang tua. Begitu dia. Ya, begitu dia, ya. Selalu apa? Mereka muliakan apa? Ya syekhana, kata, wahai orang tua kami. Dia muliakan tu para jemaah yang dirahmati Allah. Hakadha. Siapa ni? Budak kecil ni adalah siapa? Yaitu Ibnu Abbas. Ibnu Abbas siapa? Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu an. Sayyidina Abdullah sepupu Nabi, Abbas pakcik Nabi sallallahu alaihi wasallam yang makamnya ada di Taif sana. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Ya, pernah juga satu ketika para jemaah sekalian berkat. Ya, berkat juga. Tapi Nabi SAW sedang berjalan, tiba-tiba terserempak dengan Abu Hurairah. Maka Nabi tanya dengan Sayyidina Abu Hurairah, "Madza bika ya Abu Hurairah?" Ada apa wahai Abu Hurairah? Sayyidina Abu Hurairah jelaskan, "Mundu usbu' ma akalna syai' ya Rasulullah." Dah seminggu aku tak makan apa-apa. Sebab tak ada barang makan. Jadi aku lapar ya Rasulullah. Ya, Rasulullah pun bilang apa? Mari datang rumah aku sini. Bila datang rumah Rasulullah, maka tahu-tahu ada orang ketuk pintu, bawa kepada Rasulullah macam seperti semangkuk air susu. Ya. Jadi bila dapat satu mangkuk air susu, ya, bila Sayyidina Abu Hurairah buka mangkuk tersebut, tengok air susu, dia bilang, dia nampak, lapar. Kalau minum susu kan boleh jadi kenyang kan? Ya, baby kalau minum susu kenyang tak? Tu dia. Ya, lapar minum susu kenyang. Jadi Abu Hurairah pun dia nak minum tapi dia teringat, kasih Nabi dululah. Jadi biar aku dapat berkat Nabi. Maka dia kasih Nabi. Ya. Bila dah sampai ke tangan Nabi, kata Nabi, ya Abu Hurairah, pergi tempat Ahlu Sufah. Ahlu Sufah ni ada satu kawasan ya di tepi Raudah para jemaah sekalian, orang-orang susah, orang-orang fakir, anak-anak yatim selalu duduk situ. Ya, pada waktu tersebut Ahlu Sufah itu di antara 70 sampai 80 orang. Maka ya Abu Hurairah pun panggillah ya Ahlu Sufah ni. Maka Nabi pun jelaskan kepada Ahlu Sufah, ya, nanti kalau aku suruh masuk, masuk sikit-sikit, masuk 2-3 orang.
Sebab rumah Nabi kecil para jemaah sekalian, ya. Rumah Nabi kecil. Abu Hurairah bila dah panggil, akhirnya masuklah 2-3 orang dan Nabi pun berikan mangkuk air susu tu kepada orang ahlu sufah. Abu Hurairah pun tengok Nabi. Aku lapar ni. Dia kasih orang dulu pula. Contoh gitu. Ya. Dah minum 2-3 orang, Abu Hurairah cakap, lepas ni aku punya turn lah ni. Ya. Dah minum 2-3 orang, ya dah keluar, Nabi panggil lagi 2-3 orang lagi dah lah. Nabi panggil, Abu Hurairah tengok, lah bila aku nak minum? Satu mangkuk ini Nabi panggil 70 orang. Satu mangkuk, akhirnya aku tak dapat minum lah macam ini. Ya, tengok para jemaah sekalian, ya. Tetapi Nabi SAW ini mereka minum dengan tangan Nabi SAW. Oh, ya. Mereka minum dengan tangan Nabi SAW. Allahumma salli alaih. Ya, herannya apa? Sampai 70 orang minum, susu tu tidak kurang, makin tambah, makin tambah, makin tambah. Sebab dari tangan Nabi. Mukjizat tangan Nabi SAW. Sallu ala al-habib. Ya. Akhirnya apa para jemaah yang dirahmati Allah? Dah habis ahlu sufah, Nabi pun apa? Toleh kepada Abu Hurairah. Nabi ketawa. Ya. Sampai dalam hati jelaskan, sampai nampak gigi Nabi ketawa. Berarti apa? Nabi ketawa, ya. Nabi ketawa, ya. Akhirnya Nabi tanya dengan Abu Hurairah, "Engkau nak minum tak?" Ya, tak. Kalau kau tak nak minum, aku minum. Abu Hurairah fikir-fikir, ini kalau aku tak minum, Nabi minum habis, lapar lagi aku. Tapi kalau aku minum, Nabi belum minum, aku tak dapat berkat Nabi. Macam mana ni? Macam mana ni? Macam mana? Akhirnya kata Abu Hurairah bilang apa? Aku nak minum ya Rasulullah. Aku nak minum. Maka diminum oleh Abu Hurairah. Minum. Dia minum. Akhirnya dia berhenti. Dia kasih Nabi. Kata Nabi, lapar lagi tak? Lapar. Minum lagi kata Nabi. Sampai diminum oleh Abu Hurairah dengan sekenyang-kenyangnya. Susu itu tidak kurang sama sekali. Allahumma salli alaih. Sallallahu ala Muhammad. Akhirnya susu tersebut pun sampailah ke tangan Nabi SAW. Sampai dalam hadis memperjelaskan, al-halib la yanqus bal yazdad. Ya, susu tersebut tidak kurang, makin tambah, makin tambah, makin tambah. Subhanallah. Hakadha Nabi SAW. Sallallahu ala Muhammad. Agak-agak dekat mana Nabi duduk minum dengan Abu Hurairah? Ya. Dekat mana Nabi minum? Ya. Alhamdulillah, dulu waktu saya habis belajar di Hadramaut, saya duduk di Madinah setahun 3 bulan begitu. Ya. Dan alhamdulillah dapat rezeki, kita dapat ikut pengajian dan belajar dengan Habib Zain bin Sumih radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah lindungi Habib Zain, panjangkan usia beliau. Amin, Allahumma amin. Jadi pernah satu ketika, ya, saya cakap dengan Habib, hal satusalli fi Rawdah Syarif? Naam, bukra katanya. Ya, Habib, besok adakah Habib akan sembahyang dekat Rawdah? Ya, besok. Hal mungkin al-fakir ma'akum? Boleh tak Habib, saya ikut Habib? Bismillah kata Habib. Naltaqi bukra fi Rawdah kata. Jumpa besok di Rawdah. Maka jumpa saya Habib Zain di Rawdah, ya. Jadi kita nak murid ni senang cakap apa para jemaah sekalian? Habib Zain duduk begini, kita duduk begini. Habib Zain duduk gini, kita duduk gini. Habib Zain bangun, kita bangun. Habib Zain sembahyang, kita ikut sembahyang. Tak tahulah sembahyang apa. Habib rukuk ke tak rukuk ke, kita ikut sudah para jemaah sekalian. Kita ikut sudah, ya. Dah lepas tu dah ziarah Rasulullah apa semua, lepas tu kita jalan-jalan. Ya, dekat mana? Ya, dekat mana para jemaah sekalian? Ya, ini saya kasih awak tips sikit para jemaah sekalian. Kita nak ziarah Nabi SAW, kalau bukan dari Rawdah, kita akan masuk daripada pintu Babus Salam. Sah? Setelah itu kita akan keluar ke pintu
Babul Baqi. Sahih? Ya, bila kita jalan menuju Babul Baqi, ya, depan kita tu adalah Baqi, ya, sebelah kiri dan sebelah kanan. Jalan menuju Babul Baqi, pintu gerbang Babul Baqi. Bila kita keluar dekat tepi betul-betul tu. Dekat tepi sebelah kiri betul-betul tu yang ada tembok tu, ya. Nabi duduk situ, Abu Hurairah pun duduk situ. Di situlah Nabi minum pada jemaah sekalian air susu tersebut, ya. Air susu tersebut. Ada yang memperjelaskan, Habib Zain jelaskan, fi thani an-nabi ma yashrabna. Ya. Ada lagi satu, Nabi tak minum sini, ya. Mana? Tu kuburun Nabi, ya, kubur Nabi. Itu rumah Nabi. Abu Hurairah minum dekat situ. Abu Hurairah duduk dekat mana? Duduk dekat salah satu tiang yang disebut dengan tiang Hurras. Ya, dekat pagar Nabi tersebut. Kalau awak masuk Raudhah, menghadap kiblat, kanan kiri awak ini makam Nabi, itu tiang-tiang di pagar itu, salah satu tiang itu namanya tiang Hurras. Ya, tiang Hurras tu apa? Sayyidina Ali selalu duduk situ. Sayyidina Ali duduk situ. Bagaimana Sayyidina Ali duduk? Sayyidina Ali duduk gini. Sayyidina Ali duduk gini. Ada kalanya kalau Sayyidina Ali nampak banyak orang lalu lalang, dia akan duduk gini dengan pedang dia cacak gini, dia pegang gini. Dia siap sedia. Tiang Hurras tu apa? Security guard. Tadi apa maksudnya? Itu Hurras. Ya, security guard. Ya, jadi dia jaga rumah Nabi sallallahu. Abu Hurairah duduk situ, minum susu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakadha, begitu dia, masya-Allah. Mudah-mudahan satu hari kita dapat pergi Madinah sama-sama, insya-Allah, ya. La ilaha illallah. Saya kalau pergi Madinah, saya suka ziarah-ziarah di kawasan semenanjung Masjid Nabawi. Jalan kaki Pak Asli. Ya, yang ini tempat begini, yang ini tempat begini, yang ini tempat begini, yang ini. Selain daripada kita pergi tempat-tempat yang seperti Masjid Quba lah, Masjid Qiblatain lah, Uhud apa, nanti ada satu hari tu nanti kita keluar jalan ziarah sini. Berat tu kan Alhamdulillah. Bisa dapat ziarah Habib Zain tak Tak dapat Tak dapat ziarah Habib Zain. InsyaAllah mudah-mudahan satu hari nanti kita pergi Madinah, kita dapat ziarah Habib Zain dan Sumain. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia beliau. Amin. Allahumma amin. Sepupu beliau adalah mufti negara kita dulu, iaitu Habib Isa bin Sumain. Ya, itu adalah sepupu beliau. Jam berapa Isya? 8? 31. Baik. Kita masih ada waktu lagi, kita teruskan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang kedua pula para jemaah yang dirahmati Allah, yang telah kita baca bersama, iaitu hadis daripada Abu Hurairah, sabdanya, ya, sabda Nabi SAW. Sayyidina Ayyub Al-Ansari mandi, para jemaah sekalian, ya, mandi. Ada yang jelaskan dekat sini, kalau kita tengok hadisnya, yaghtasilu uryanan. Yaghtasilu uryanan. Uryan memang dalam bahasa Arab arti uryan itu naked, telanjang, para jemaah sekalian, ya, telanjang. Tetapi di sini diperjelaskan, para alim ulama hadis diperjelaskan telanjangnya Nabi Allah Ayub alaihi salam bukan telanjang seperti orang-orang zaman sekarang, jahiliyahnya orang ini. Telanjangnya Nabi Ayub alaihi salam adalah mandi di kawasan yang tertutup, yang mana tak nampak. Hanya Nabi Ayub seorang saja nampak. Senang cakap, kalau sekarang kita bilang apa? Toilet lah. Ya, saya bilang orang telanjang jahiliyah adalah apa? Orang zaman sekarang yang tidak ada segan silunya, terdedah sana aurat sana sini, bermaksiat, bermaharaja lela sana dan sini. Sebab itu saya bilang jahiliyah. Ya, di sini, ya, Nabi Ayub alaihi salam jatuh ke atasnya seekor belalang emas. Seekor belalang emas. Berarti apa? Ya, berarti apa para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Perlu untuk kita faham di sini. Perlu untuk kita faham di sini. Nabi Ayub alaihi salam adalah salah satu daripada utusan-utusan min Rasulillah, daripada utusan-utusannya Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Nabi Ayub ini seorang nabi yang azim, seorang nabi yang agung, dan seorang nabi yang paling ahlus sabr. Seorang nabi dari golongan minas sabirin, daripada golongan orang-orang sabar, para jemaah sekalian. Kenapa dijelaskan golongan orang-orang sabar? Nabi Ayub alaihissalam pernah tertimpa sebuah penyakit
diuji oleh Allah Subhanahu wa taala sampai jasadnya dimakan ulat. Ulat. Apabila Nabi Ayub akan bersujud kepada Allah Ta'ala, bersembahyang, solat, maka Nabi Ayub akan ambil ulat ini dan diletakkan di tanah. Dan beliau solat. Kenapa beliau tidak solat dengan ulat? Di sinilah para alim ulama jelaskan. Ulat dalam bahasa Arab, kalau awak buka kitab-kitab fikir dalam bahasa Arab, ulat namanya dalam bahasa Arab disebut dud. Dal waw dal, dud. Ya. Ulat ini, kenapa ulat ini najis para jemaah sekalian? Ya, dengan adanya ulat ini najis, sebab itu Nabi Ayub melepakkan ulat itu ke tanah. Dan habis dari solat, beliau ambil balik ulat tersebut dan letakkan di badannya. Ditanya, wahai Ayub, kenapa kau buat demikian? Apa kata Sayyidina Ayub? Allah kurniakan aku penyakit sampai ulat ni dapat rezeki dengan tubuh badan aku. Maka tatkala aku ambil, meletakkannya di tanah, aku solat, aku telah memutuskan rezeki ulat ini. Sebab itu aku ambil kembali ulat ni dan letakkan di badan aku. Oh. Sallallahu alaihi Muhammad. Kita tak mampu nak buat gini jemaah sekalian. Kita kena gatal-gatal, kena bisul, buang segala nanah darah semua, betul tak betul? Ya, tak mampu. Ini tahap sabarnya seorang nabi. Ya, tahap sabarnya seorang nabi. Ya, kita tak boleh challenge tahap sabar seorang nabi ni, tak ada. Ya. Tahap sabar seorang guru tu kita tak boleh challenge lah para jemaah. Tak boleh challenge kita. Ya, tak boleh challenge kita. Ya. Kita sendiri lihat guru kita Syekhana Al-Habib Umar bin Habib, sabarnya dengan anak murid itu. Kadang-kadang anak murid tu kita tengok, ni budak kurang ajar betul ya. Tapi sabarnya Habib Umar senyum je. Sebab apa? Habib Umar tu dia guru, pendidik. Jadi dia didik anak murid dia sampai anak murid dia faham. Masya Allah. Boleh dia nak marah anak murid dia. Habis dia mengajar berebut gelas tu boleh. Tapi apa? Dengan suaranya yang lembut, matanya yang tajam, dia jelaskan, ish hadha talib ilm. Apa ini? Ya, student macam gini ni tingkah lakunya. Kata gitu. Ya, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang-orang sabar. Ya, Allah Ta'ala sebut apa dalam Al-Quran tentang orang-orang sabar? Innallaha ma'as sabirin. Ya, ma'as sabirin. Allah tak sebut innallah fis sabirin. Innallah bis sabirin. Tak. Allah sebut ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah beserta dengan orang-orang yang sabar. Berarti apa para jemaah sekalian? Tak semua orang mampu masuk dalam golongan sabar. Sebab itu Allah beserta. Bagi orang yang kesabarannya Allah beserta dengan mereka, ya bahtu. Maka berbahagialah dia. Ya, berbahagialah dia. Ya, sampai-sampai Allah ada jelaskan dalam Al-Quran. Orang-orang kalau Allah sayang, Allah kasih exam. Wa naqsim minal amwal, ya, yang mana kami kurangkan kepada mereka harta benda dia, rezeki dia kami kurangkan. Ya, keluarga dia, orang-orang yang dia cinta kami kurangkan. Maksudnya apa? Kami ambil. Awak sayang isteri awak, Allah ambil. Awak sayang suami awak, Allah ambil. Awak sayang guru awak, Allah ambil. Allah sayang orang tua awak, Allah ambil. Allah sayang bos awak, Allah ambil. Allah sayang staf awak, Allah ambil. Apa dia? Ya. Dan wathamarat, dan juga dari buah-buahan. Buah-buahan apa? Ya, barang makan. Allah kurangkan. Susahkan barang makan tersebut. Ya. Susahkan barang makan tersebut. Tapi ujung ayat tu Allah sebut apa? Wabashiris sabirin. Dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Nabi sabar tidak kepada umatnya. Sampai orang itu nak bunuh Nabi. Nak bunuh Nabi, kejar Nabi itu. Waktu Nabi ya dikejar hijrah ke Madinah. Sudah hampir mau dipegang baju Nabi itu, jatuh dia. Dia bangun lagi.
Kejar lagi. Hampir nak pegang lagi, jatuh dia. Dia bangun lagi. Hampir nak pegang, jatuh, hilang. Hilang, orang tu hilang. Sayyidina Abu Bakar Siddiq pusing dekat belakang tu. Pusing kat belakang, tengok tak ada. Dia bilang, ya Rasulullah, orang tu tak ada. Orang tu tak ada. Rasulullah berhenti. Sayyidina Abu Bakar, Rasulullah kenapa berhenti? Lari. Rasulullah pusing balik. Tengok orang tu jatuh longkang. Jatuh dalam lubang. Rasulullah turun dari untanya yang bernama Qaswa. Ada keterangan jelaskan apa? Bila Rasulullah nak turun tu, unta tu angguk-angguk kepala. Berarti apa? Jangan turun. Unta takutkan nyawa Rasulullah. Unta kenal. Apa boleh kita faham? Hayawan binatang kenal Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad. Sampai akhirnya Rasulullah tengok orang ini jatuh, Rasulullah hulurkan tangan. La ilaha illallah. Kalau kita, orang itu sudah jatuh, oh dia jatuh mana dia? Hilang. Pada muka dia. Ya, habis kita. Sumpah serana lah habis lah. Ya. 7 petala langit, 7 petala bumi, kita sumpah serana dia. Habis, ambil engkau. Ya, betul tak betul Pak Jumaat? Ini cara Rasulullah. Maka sabarnya Nabi Allah Ayub ini, walaupun dia seorang Nabi, jatuh kepada dia sebuah harta yang apa? Golden grasshopper. Masya Allah. Emas tau. Belalang tu emas. Jarat dalam bahasa Arab. Jarat. Tapi Nabi Ayub bilang apa? Benar demi keagunganmu, tetap saya sama sekali tidak merasakan kaya. Apa? Nabi Ayub tak perlukan kekayaan. Yang diperlukan adalah apa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apa kita boleh ambil faedah daripada hadis ini, para jemaah sekalian? Ambil faedah daripada hadis ini, kita kalau dapat nikmat, ya pasti happy. Siapa tak happy? Dapat makan, dapat kahwin, dapat anak, hajat dimakbulkan, gaji naik, dapat bonus. Betul tak betul para jemaah sekalian? Pasti happy. Tapi happy kita jangan lupakan Allah. Syukur banyak-banyak pada Allah. Terima kasih banyak-banyak pada Allah. Nah, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, habis juga kita ya hadis bab yang ke-63 dalam kitab Riyadhus Shalihin ini. Nah. Baik para jemaah sekalian, sebelum kita tutup ya, di sini Tuan Bilal kita baru kasih saya surat ni. Dia minta kita sama-sama baca surah Fatihah kepada Abdul Karim bin Ya'qub yang sedang sakit ya di ICU. Mudah-mudahan dengan berkat bulan Syaban, dengan berkat hadis Nabi SAW, dengan berkat kitab Riyadhus Shalihin, dengan berkat para sahabat-sahabat Nabi, nama-nama yang meriwayatkan hadis Nabi SAW, dengan berkat pengarang kitab Riyadhus Shalihin Imam An-Nawawi rahimallahu taala, dengan berkat para alim ulama, para habaib yang ada di Masjid Al-Abdul Razak ini, dan dengan berkat guru besar kita Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salih bin Habib, dan juga dengan berkat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah sembuhkan Abdul Karim bin Ya'qub. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.